Perbicaraan kes dakwaan mengubah laporan audit akhir 1MDB terhadap Datuk Sri Najib Tun Razak dan bekas Ketua Pegawai Eksekutif CEO 1MDB Arul Kanda Kandasamy bersambung semula hari ini. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur dimaklumkan bahawa saksi tidak tahu siapa bertanggungjawab membocorkan draft laporan akhir itu sebelum dicetak dan diserahkan kepada jawatankuasa kira-kira Parlimen PAC. Saksi ketujuh, Dato' Nafisah Bashir Ahmad yang merupakan bekas pengarah Jabatan Audit Negara memberitahu ini kerana terdapat 8 salinan asal laporan itu diedarkan kepada individu terlibat. Pada Februari 2016, beliau menghantar satu salinan draft laporan audit 1MDB kepada Ketua Setiausaha Sulit kepada Datuk Sri Najib, Datuk Syukri Muhammad Saleh. Dia selaku Ketua Pasukan Khas yang menjalankan audit pada 1MDB menghantar laporan itu apabila diarahkan oleh Ketua Audit Negara Tan Sri Amrin Buang. Pada 20 Februari 2016, Sa'datul Nafisah mengarahkan pegawainya Suraya Adnan mencetak draft laporan audit akhir tersebut dari soft copy. Selepas dicetak, salinan itu dimasukkan dalam sampul surat dengan dimeterai sebagai rahsia olehnya sebelum dihantar kepada Datuk Syukri. Bagaimanapun, pada 22 Februari, Sa'datul Nafisah dimaklumkan Tan Sri Amrin bahawa bekas Ketua Audit Negara itu diarahkan berjumpa Datuk Sri Najib. Dalam perjumpaan bersama tertuduh, Datuk Sri Najib kemudiannya bertanya kepada Tan Sri Amrin mengenai isu berbangkit mengenai laporan audit terbabit. Tan Sri Amrin kemudiannya memberitahu Datuk Sri Najib terdapat dua versi laporan berbeza. Sa'datul Nafisah dan pasukannya kemudian diarahkan untuk hadir dalam satu mesyuarat dipengerusikan bekas Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Ali Hamzah pada 24 Februari. Saksi berkata dalam mesyuarat itu, Tan Sri Ali telah mengarahkan pegawai dari Kementerian Keuangan Diperbadankan MKD selepas dua versi laporan berbeza dibangkitkan. Perbicaraan bersambung petang ini.